Okey, kita tengok Mercedes mahal pula. Ini ialah S400H eh. Ini kereta ni lebih lebih barulah. So kita tengok dari dalam, kita intip. Memang cantik tengok. Hui, aku tak boleh buka eh. Ada kereta kat sebelah. Ada Burmeister audio. Ada kayu, ada setting chrome, ini dia. Fuh, begitu mewah sekali. Begitu cantik sekali, tengok dia punya rekaan. Kayu dia melengkung sampai ke pintu sebelah sana. Hoi. Lain daripada yang lain, mewah daripada yang kayangan. Jangan main-main, inilah level kayangan eh. Eh, apakah mileage dia? Mileage dia 43,000 sahaja eh. 43,000 saja. Ini mungkin kereta kedua untuk isteri mem. Okey, mem tak pergi mana-mana, duduk rumah, pergi pasar, jalan-jalan je. Okey, ini dia punya belakang ada skrin infotainment 2 biji. Okey, dekat tengah mewah sekali. Oh, cantik ah, cantik. Pintu besar oh, gila. Okey. Alah, tak ada harga. Lemah lah macam ni. Memang lemah kalau tak ada harga. Betul tak? Aku carikan harga. Okey, ini kereta tahun 2016 eh. Warranty bateri sampai 2024. Ada 2 tahun lagi. So jangan khawatir. Boleh lenjang kereta ni lagi 2 tahun eh. Harga dia RM220,000 sahaja. Kalau kau nak jadi executive, kau bawa kereta ni lah. Jangan beli E-Class, beli kereta ni. Ini S-Class tau. Jangan main-main. Okey, ini pun lagi sebiji S400 Hybrid eh. Kereta ni saya dah review. Sila pergi cari review saya, iaitu kereta S400L juga. Ini ialah S400L long wheelbase 3.5 eh, hybrid 3.5, waranti sampai 2023 untuk bateri dia. Harga dia RM198,000 saja. Kereta kayangan tahun 2015 di bawah RM200,000. Itulah tajuk kereta apa ni? Bukan, tajuk dia ialah limousine kayangan eh. Saya tunjukkan pada korang yang tak sempat nampak video tu. Ini pintu dia sama dengan S400 lebih kurang. Sama cantiklah. Yang ni lebih cantik dalam ya. Tapi seat dia pun kalau boleh bersihkan sikitlah. Saya memang tak boleh tahan. Seat kena bersihkan sikit. Boleh tahan mewah eh. Mileage kereta 76,000 eh. 76,000. Di belakang tengok, tengok dia punya seat belt dah keluar dengan sendiri eh. Memang best. Ini belakang dia. Pintu buka besar gila. Inilah kereta boss, betul tak? Beli kereta dapat Dodo mat. Ini Dodo mat. Memang cantik, memang cantik gila. Tengok pintu dia tutup dengan aku tunjuk eh. Kenapa S-Class lain daripada yang lain? Tengok pintu dia eh, tengok. Saya rapatkan pintu dia akan tutup sendiri. Ada vacuum door. Tapi inilah bahagian yang mahal eh. Jangan main-main. Okey, kereta ni anda boleh beli nombor sendiri. Ini lagi satu sebiji. Mercedes SL350. Siapa belum tengok review, pergi tengok. Ini review yang paling pertama saya buat dekat tempat ni. Dah lama dah eh. Saya pun dah lupa harga kereta ni. Okey, pergi cek video lah. Harga dalam video. Saya tunjukkan bontot dia, bontot. Ini kereta boleh buka bumbung eh. Pada waktu petang kalau kau pergi Genting Highland, kau boleh turunkan bumbung dengan girlfriend kau. Mesti dia fall in love. Fall in love gila-gila. SL350 eh. Memang cantik. Tengok rim dia AMG ya. Rim AMG. Buka. Tengok frameless door. Pintu dia besar gila. Ada carbon fiber. Ini dalam dia. Woyo. Memang tak boleh tahan tengok. Oh. Tengok dia punya gear knob. SL tau, SL. Semua ada carbon fiber eh. Carbon fiber dekat dashboard. Mileage baru 40,000 wey. Okey. Saya bagi cerita kereta ni. Kenapa mileage tak jalan? Sebab orang ni doktor. Dia tak senang. Dia senang untuk buat duit, tak senang untuk bawa kereta. Walaupun dia beli tapi dia tak sempat nak enjoy kereta ni. So kalau korang, aku rasa beli kereta ni lah. RM40,000 macam kereta baru tau. Jangan main-main. Okey, lagi sebiji kereta ni saya dah review dah.
Ini kereta yang orang berjaya, tajuk dia. Orang yang berjaya bawa kereta ni, successful people drive this car. Apakah spek dia? E250 2.0 2.0 Rotax rendah. 2016 220,000 sahaja, 220,000 sahaja. Kita tengok dalaman, kita intip sikit. Oh, ini warna cerah. Datang dengan mocha, interior mocha. Dia ada skrin yang begitu besar. Mileage kereta 69,000 saja, 69,000. Dia punya kayu begitu cantik lah. Oh ya, ada ambient lighting kat bawah lagi. Tengok warna purple. Kereta macam ni lah, cantik. Okay, aku rasa kereta ni ada diskaun lah. Boleh minta diskaun gila. Okay, belakang dia, belakang dia kalah pada S-Class sedikit sebab dia tak ada kayu dekat aircon kan. Tapi secara am, dalam dia pun nampak mewah. Nampak mewah nampak mewah. Tengok. Begitu mewah sekali. Dia pun ada sunroof. Sunroof. Okay. So ini E250 boleh dijadikan couple car dengan A200 tadi sebab nombor dia 712. 712. Lagi sebiji, ini ialah C-Class datang dengan spek AMG. Tengok dia punya grill, garang gila boy. Tengok dia punya rim, rim AMG. Kereta ni pun saya dah review, sila pergi tengok. Saya pun dah lupa tajuk video ni. Pergi carilah video-video baru, dua minggu lepas lah. Okay, ini ialah C250 2.0 2018, 200,000. Saya rasa lebih murah daripada 200 lah. Lebih murah. Ini C250 tau. Spek AMG tau. Kau tengok dalam dia. Dalam dia berwarna hitam. Dia ada open power, nampak? Ada kayu. Kayu dia tak makan cap jari. Dia bukan cap ayam, dia tak makan cap jari. Dia cap apa? Cap Mercedes. Cap bintang. Okey, ini dia. Semua interior warna hitam. Masih solid. Tapi black and black and black susah sikit nak nampak. Betul tak? Masih bersih, masih kemas, masih baru rupa dia. Tapi yang pelik, dia datang dengan benda ni. Aku tak boleh panggil ni duck lip, aku tak boleh panggil ni duck tail. Tapi yang ni aku tak tahu apa, empangan aku rasa. Ini rupa belakang dia. Okey, boleh tahan lah. Pergi tengok review yang penuh. Saya kalau boleh nak tengok mileage saja untuk anda. Boleh ke nampak mileage? Boleh. 54,000 mileage 54,000. So itu saja kereta-kereta Mercedes yang ada kat sini. Pada korang yang minat Mercedes lah. Okay, selepas ni saya buat video pasal BMW pula. Jangan lupa like, share, subscribe. Bye-bye.